Kita ke Expo. Inilah expo kita. Okay. Tak ni jalan nak lagu mana lagi. Kita ada ke apa ni? Facebook. Facebook dan Upin Ipin. Jo, kita berjalan ke depan lagi. Inilah dia expo. Kita ada kapal terbang si cilik. Lagu ni lah expo di Kelantan meriah. Tapi tak. Budak-budak. Bukan untuk budak-budak ke benar. Orang tua pun boleh ke mari untuk menikmati malam-malam minggu ni. Tapi gini lah. Kita hiburan kita dah hangat. Kita lebih kepada Islami. You know what I'm saying? You know what I'm saying, baby? Let's go. Ui, naya kuat tu. Yang eh. Wucat. Lalu kita ada apa lagi? Kita ada... Gapi orang panggil kau ni? Bawa. Oh, go tu lah, ikutlah dia, gapo pun. Sungguh meriah lah sini. Ramanya orang. Okay? Apa kita pun nak jalan payo. So, kita nak pergi mana lagi ni? Kita pergi tengok main main dia tu. Kita tengok apa? Kita tengok orang main main dia. Ha? Marilah, jalan lah mana-mana pun. Rasa nak jalan, jalan. Oh, kita bernasib baik. Kerana kita... Uish. Negah ni. Ya Allah, janganlah we cabut. What? Ya Allah, janganlah. Bro, what are you talking about, man? Negah nah ni. Oh, pakat nepek habis. Siapa mari sini? Nak cedek bawa payung lah. Takutnya mutuh, okay? Mak. Apa cerita spiky? Kita tak lagi ikut-ikut mana pun. Ikutlah. Lalu kat tengah ni tak benar. Oh, lalu kat ni lah. So, untuk pengetahuan SMU juga, pada video ni dirilis, expo ni habis dah. Tak ada dah. Ini angle lah ni. Yang mari-mari lah. Mula-mula pula. Takut bosku. So itu sahaja untuk bahagian hibur eh. Ni bahagian makan ni makan ni pula. Uish. Nak makan? Tak boleh makan. Tak boleh makan kelih sahaja. So kita jalan lah tengok gapo ada di expo ni. Untuk bahagian jualan-jualan. Meriah. Meriah nak ayat kosa demo ni meriah. Dari jual kasut. Kasut Adidas. Kasut Nike. Bicik tengok ni bakal LeBron James. Tapi tak adalah design gini. Tapi ia pattern gini. Bro, what are you talking about, man? So kita nak gimana pula? Jalan-jalan.
Jalan-jalan je lah. Ya, kes sungguh sini. Tapi tak apalah. Inilah orang kata meriah pun kan. Panas juga. Oh, no. Aku nak kecek, nak kecek juga. Kita ada air-air. Macam-macam lah. Untuk seisi keluarga. Jadi kita pergi masuk dalam pula. Boleh tak? Takut kamera main penat. Itu bukan gapo. Tuh dalam ho tengok tu. Banyak bagi yang kita boleh beli. Tapi so lah masalah dia. Masalah dia tahu tak gapo pun. Pitih tak ada. Siapa-siapa nak gosok tudung tak ada. Gosok rumah eh. Gosok sini. So, keep moving. Kita nak pergi mana pula eh? Tak tahu ni. Comel dia. Semoga. Little cute baby. Kita nak pergi ke mana lagi? Kau ni lho. Kau nak pergi ke mana? Ya kau? Okay. Bebli. Sudah menjadi trend zaman sekarang ini. You know what I'm saying? So, keep moving. Oh, kita ada sejadah-sejadah ni import daripada Turki. Kapek ke apa-apa pun boleh ada sini. Mungkin setakat sejadah ya. Kapek lembu kerah. Oh, kerah pelepak-peleping. Ada belakang. Jadi kiu ni. So, keep moving again. Tak ada gedah-gedah spek. Wish. Bapa ya getah. Jadinya oh, ni kedai-kedai baju. Ha, banyak nego-nego ke sini. Ramah sungguh orang ke sini. Hei, kata. Tak ada kerja bobot ni. What? Pakat mari sini pula kau. Oh, monggo esok cuti pun. Hari Sabtu. Hari ni hari Sabtu pun. Kau hari Hari ni je mah. Kita ingat. Ni aduk apa ni? Aduk apa ni? Ramanya orang. Okay. Allahu Akbar. Ramanya orang. Okay. Oh, lelu 5 ria. Marilah kalau nak tengok lah. Kalau tak saya tengok tak apa. Oh, zoom lah kamera. Ikutlah awak ke mana pun. Oh, 5 ria ya. Heman, no bosku baju 5 ria ya. Di atas pebi baju kita kata. Oh, harga terus dari kilang. Coh palo. Hamah bu. Keep moving. Oh, kita ada bagi-bagi banda. Tengok banda. Oh, mana peminat banda ni. Ada ni. Wajin 35 ria aja. Oh, special ada 10 ria. Nak gapo lagi? Nak murah lagi? Buat diri, bu. Itu we macam-macam. Tahu orang. Okay. Jangan. Tahu orang. Okay. Orang okay, banyak tahu. Oh, jadi kemarau pula. Oh, ni bagi sini ni. Oh, ni banda juga. Oi, banyak ni. Oh, banda. Oh, suka. Banyak lah. Jatetin ada belakang baju sini. Memang nak cari banda ada. Boleh mari sini. Tapi tak apalah. Time video ni release. Expo ni habis dah. Ugi dah. Apa nama pun. Banyak terpengaruh hati ke studio ni. Oh, ni ada tempat makan-makan. Ada makan-makan kau? Ni ada colek-colek ke apa, hotdog. Oh, ada tofu far macam-macam ada. Oh, sejadah pula kita ada. Lagi bukan 100%.
Oh, okay. Satu peratus kena pergi di Serakok Maya, kena buat kulit sendiri. Oh, yalah dah. Nak kulit 100% dah. Kalau nak, kalau tak sip. Tapi kulit dia boleh dibakar dengan api. Yalah, kau. Itulah dia. Oh, ni. Macam lagi, tengok lagi. Kejuk aku. Rabah-rabah tak kabar. Yang main tak kabar, sobat. Oh, molek pun. Pulau. Nanti kita nak pergi mana lagi, bong? Balik lah. Balik dah? So, kita on the way balik, kita rekod lah. Marilah. Tanya ke adik saya ni. Yang letih jadi cameraman. Ini tak sih masuk itik saya. Jadi lagu ni. Kau baik. Ha? Duduk baik. Kita lalu dah sini duduk berasa. Duh. Ha, gitulah. Ada di Expo Kota Baru ni, bertempat di Tesco. Saya kalau nak mari, terlambat dah. Ha, habis dah Expo ni. Itu pun on the way nak balik dah ni benarnya. Tapi ya, enjoy je lah video ni. Buat tatu, buat tatu. Bunyi pun buat tatu ke? Tatu apa? Bobom ni. Bandar lagi. Banyak sangat bandar. Tapi suka kot bandar. Tengok mata boleh ke? Boleh tak tengok mata? Kamera buat pun tak anggup. Boleh tak tengok mata? Boleh dah nak gira. Tu sambil nak gini kita berbuah-buah lah dengan cameraman. Boleh tak cameraman? Cameraman ni ikut perintah tunggu lah. So berdasarkan lawatan sambil belajar kita, apa cameraman nak oyak? Tak benda. Mak apa? Cameraman tak seolah kau. Berdasarkan lawatan sambil belajar kita, gapo hok boleh di klasifikasikan. Klasifikasi. Gapo hok boleh dirumuskan? Tak ada. Ha? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Nampaknya cameraman kita ni malu. Nak ke mana? Tak tahu boleh buat apa kok. Bagi saya lah buat expo-expo gini ni baguslah untuk rakyat Kelantan. Dia buat pula di hujung minggu untuk orang-orang Kelantan ni tubik rumah untuk bersantai, untuk melepaskan tekanan di tempat kerja, gapo-gapo itu ini itu ini. Saya boleh mari sini untuk relaxkan minda set dia. Bukan kata kerja saja. Ha. Nih, dan kalau boleh ni cadangan saya ajalah. Cadangan saya ni tak semestinya betul, tak semestinya salah. Tak semestinya salah, tak semestinya betul. Ikut munah nak pakai hok mana pun. Cadangan saya ni kalau boleh expo gini janganlah buat kerek sokmo. Sebabnya jadi puas lah kalau ada sokmo dok. Ha. So begitulah video pada kali ini. Thank you so much for watching. I hope you guys like it. If you did, please smash the like button below, hit the subscribe button, and turn on the notification as well. Thank you. Bye. Apa awak mahu?